Abi Umar. Orang tertarik-tarik Nabi. Main daripada seluruh negara berbah-bah. Kulah dia lepas subuh pukul 3, orang dah penuh. Sebenarnya itulah watak wali-wali Allah zaman dulu-dulu. Lagi seminggu dia nak main, orang dah penuh. Orang dulu-dulu lagi seminggu lepas nak main, orang dah penuh main bak kemah. Zaman dulu zaman susah orang nak main. Minggu orang main lah. Apa yang menarik hati orang ramai kepada seseorang ulama? Keikhlasan dia dalam jiwa, dalam hati dia. Bila mana kepentingan dia tak ada untuk diri dia, kepentingan dia hanya untuk Allah, maka Allah cuit hati orang tu, cuit hati orang ni. Tuhan tarik hati orang tu, Tuhan tarik hati orang. Tu dia panggil kedengian makam seseorang awliya. Ada seorang tu, saya teringat, dia ni kalau khidmat Habib Umar. Kalau Habib Umar main, dialah yang khidmat dulu. Dia yang bagi kata ya ataupun tidak pada orang yang nak jumpa Habib Umar. Dia kata, "Ustaz, saya belajar satu perkara dalam hidup. Oleh kerana dia ni pegang lesen, siapa nak jumpa Abi Umar, dia yang bagi, dia yang tak bagi, dia berasa macam dikemah." Tiba-tiba nama ramai orang tu, satu budak muda main daripada Kelantan. Budak muda ni bawa tongkat. Dia kata, "Tongkat ni saya buat sendiri, saya nak bagi ke Abi Umar," kata budak tu. Kata orang ni, dia kata, "Ish, tak boleh kot, habis tak boleh jumpa." Jadi alasan-alasan bagi. Budak ni main daripada Kelantan naik motor. Naik motor daripada Kelantan, buat tongkat nak bagi sendiri dekat Abi Umar. Akhirnya bila mana orang ni tak bagi, budak tu pun pergi. Kadang-kadang orang berdamping dengan ulama, tapi dia tak berakhlak dengan macam akhlak ulama. Kadang-kadang tak apalah. Akhirnya Habib Umar lepas daripada ceramah, orang jamu makan barangkali, masalah Sayyidina Muhammad, lepas tu nak masuk kereta. Budak tu tengok daripada budak tu duduk jauh, dia pegang tongkat tengok Habib Umar. Habib Umar nak masuk kereta, masalah Sayyidina Muhammad, dia tertengok budak tu. Dia tak dimasuk, dia panggil. Budak tu pun terkejut. Selalunya bila panggil macam tu, dia akan tengok macam tu belakang. Ingat panggil orang lain, panggil dia. Budak ni pemain pada Habib Umar, kata Habib Umar, "Hang beri tongkat kat aku." Bayangkan budak tu kosong je. Tak tahu nak cerita. Habib Umar boleh trace memang budak dia nak bagi tongkat kat dia. Kata orang tadi, "Ya Allah, mula daripada situ saya belajar pendalaman diri saya." Ikhlas seseorang tu dia ada connection di antara orang ikhlas dan orang ikhlas. Tak boleh bohong. Kalau kita ikhlas, orang yang ikhlas tahu kita buat ikhlas siapa dia. Subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itulah yang menarik setiap lapisan masyarakat nak pi nak mai.